Lain clear. Aku rasa clear. Clear. Tony Stark keluar tadi. Okay guys, hari ni kita orang dekat markas Tony Stark. Ada Iron Man suit dia semua ada. Tony Stark keluar ajak pergi beli tabak ke apa ke, tak tahu. Dia beli matabak. Ya, yeah, matabak. Dia beli matabak. So hari ni kita orang buat apa kat sini? Kita orang nak buat satu reaction. Kita buat reaction video kat sini. Video siapa? Video Ali Ifan. Yes, video Ali Ifan. Pasal quarantine ni kan, dia ada buat satu video lah. Pasal relationship versus single. Ah, itulah tajuk dia. Kita dah buat reaction hari ni. Kau diam-diam tu, jangan gelap kau sangat. Tengok lah. Lihat. Wow, cake. Baby, time to eat the cake. Ini bini dia betul, tak salah aku ni. Bini Ali Ifan betul. Yeah. Oh, seems delicious. Oh, speaking. Sedap tak? Sedih sosong. Tadi dia, ni pun dia juga. Lagu di. Aduh. Oh, tengok TV lah relationship ni eh. Wow, merepek. Cindu dua span. Dah awal pelok-pelok itu. Penuh stun tu. Baby, kesian lah perempuan tu. Kenapa pula? Kenapa boyfriend dia lari, baby? Untunglah boyfriend dia boleh lari. Macam I ni tak boleh lari dah. Tak tahu dah kat lain dia. Sebab hati I dah terkunci. Alay. Kamu ke bibi dia tu. Sebab kalau I tak jumpa you, I tak kahwin dengan you, mungkin sekarang masa kuarantin ni I tengok TV, tengok cerita hantu, pegang kain selimut, nangis di bucu dinding. Tengok cerita hantu. Dia dia single tadi. Single tengok TV. Ya Allah, siapa suruh kau pergi tengok cerita hantu sorang-sorang? Tengok TikTok pula. Oh, tengok TikTok pun ada. Sudah. Haa, kau tengok berhenti ni. Tengok aku. Dia punya disadvantage dia. Tengok lagi. Ha, mini kat sebelah berhati tu. Sama tu balik. Alah, this is so weird. Sehingga tengok TikTok. Ya Allah, dia yang beria. Bebas. Berasmara dana. Yo. Habislah kau nak. Untunglah kau nak. Single. Siapa masuk pinggan? Carilah siapa yang elok sikit. Dekat atas. Wah.
Wow, jauh. Dia buat apa? Siapa masuk pinggan masalahnya? Dah. Hey, Amira. Amira. Itu dia tadi video daripada Alifan, single versus relationship. Ya, yeah, betul. So sepanjang kuarantin tu dia nak ceritakan lah yang relationship macam ni, yang apa yang single macam ni. Single makan Maggi je, apa ni yang macam-macam lah pasangan. Apa supaya so, part lah yang sabar sepinggan tu aku tak boleh move on lah. Eh, Wanda. Aku rasa tengah nak balik. Tony Stark nak datang. Okay guys, jangan lupa subscribe, jangan lupa like, jangan lupa share video asal lah semua. Kau cakap pun tak ada apa. Okay. Stay home. Bye-bye. Ha. Tony Stark masuk. Tony Stark masuk. Bye. Dia call. Kemal.